mana-mana sahaja yang anda nak jual. Contoh anda dah beli dekat bawah ni dan anda nak jual dekat sini. Boleh tak? Boleh? Nak jual kat sini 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 boleh? Nak jual kat atas ni pun boleh? Nak jual kat sini pun boleh? Sesuka hati. So sebenarnya, asalkan kita beli lepas tu harga saham tu naik, kita jual dekat atas, kita dah buat profit secara capital gain. So that's the idea tentang macam mana kita nak buat duit dalam saham di Bursa Malaysia. Kita kena berada dalam counter yang going uptrend. So sangat penting untuk menguasai trend, dan itulah perkara yang boleh membantu kita untuk buat profit daripada aktiviti trade saham yang dilakukan. Kalaulah kita tak dapat nak buat pembelian pada paras paling rendah dan jual pada harga paling tinggi, it's okay. Tak semestinya kena beli pada paling rendah dan tak semestinya jual pada paling tinggi. Yang penting kita beli pada harga yang selepas kita beli tu ada kenaikan yang membolehkan kita menjual dekat atas. So itulah sebenarnya aktiviti trade saham dekat Bursa Malaysia. Okay?